Enemy. Enemy. Watch out! Watch out. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out. Watch out! Watch out. Watch out! Wait. Mark the location. No. No.
Vale, tío. No, no lo quiero, las dos. ¿Cuántos me ocultan? Lihat, lihat. Mereka ada, ada. Lihat mereka ke mana. Mereka terujuk turun semua. Terujuk turun semua. Nice. Oh, ini di kanan. Marked a location. Setan. Gila, 10 kill si Tony. Marked a location. Bisa mic-nya bocor. Kelihatan dari itu. Watch out. Watch out! Gila sih Tony, 12 kill. Emang abang jago. Okay. Satu squad di atas tuh. Watch out. Bom, bom. And.
Watch out. Bocor tuh. Mati. Jari-jari. Jari-jari kotor. Itulah tahun. Gila Tony mau skill lu. 15 G. Best gameplay. Mau nambah OM enggak? Gas. Ambil biar laut. Gas. Waktu tabrak rata. Ambil di atas tuh bom. Pecahkan bukunya. Halo Bang Tony. Pelan-pelan lo naiknya. Wait. Naik turun, naik turun. Oh.